Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia-Nya serta inayahnya dapat kita bersama-sama berjumpa ataupun kembali bertemu di dalam sidang yang kedua ini. Tajuk kita pada hari ini adalah marilah berbuat kebaikan dengan slogan amar ma'ruf dan nahi munkar. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Jikalau seseorang hamba itu mendekat padaku sejengkal, maka aku akan mendekatinya sehasta. Jikalau dia mendekatiku sehasta, maka aku akan mendekatinya sedepa. Jikalau hambaku itu mendatangiku berjalan, maka aku akan mendatanginya dengan bergegas." Dalam melihat jalan hidup masyarakat di sekitar kita, boleh kita lihat bahawa beberapa orang mempunyai kecenderungan tertentu. Yang pertamanya adalah orang yang terbiasa dengan berbuat maksiat, maka dari hari ke hari dia akan terjerumus ke dalam lembah yang hitam tersebut. Dan yang keduanya adalah bagi orang-orang yang suka berbuat kebaikan itu, seperti solat berjemaah ke masjid, maka dia akan ramah dan bersosial bersama rakan tetangganya, maka berbahagialah kehidupan keluarga. Semakin seseorang itu memperbanyakkan dan membiasakan berbuat baik, maka semakin banyak terbuka pintu-pintu kebaikan yang lain. Hal ini sesuai dengan hadis qudsi di atas bahawa semakin intensifnya dan juga semakin berkualitinya ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka makin dekatlah diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, hendaklah kita mendekati Allah dan janganlah kita sesekali malas dengan Allah Subhanahu wa taala, kerana jikalau kita malas dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah akan malas dengan kita. Samalah dengan pepatah Inggeris yang mengatakan what you give you get by end. That is fair lah, orang kata. Membuat ataupun mengajak kepada kebaikan sangatlah dituntut oleh Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ali Imran ayat yang ke-104 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Yang bermaksud, dan hendaklah ada di antara kamu segolongan umat yang menyeru kepada kebaikan dengan mengajak kepada yang makruf dan mencegah kepada yang munkar, dan merekalah orang-orang yang beruntung. Oleh itu, kita hendaklah memikul tanggungjawab ini kerana Allah Subhanahu wa taala mengatakan wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair, dan hendaklah di antara kamu itu ada yang mengajak kebaikan. Maka siapakah di antara mereka itu? Kitalah yang harus memikul tanggungjawab itu. Sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita berbuat kebaikan. Apa yang kita dapat fahami daripada membuat kebaikan adalah mengajak seseorang itu daripada buruk kepada yang baik. Dalam bab ini kita ambil definisi ataupun makna hijrah itu sendiri. The meaning of hijrah is double meaning. Firstly, hijrah adalah pengubah, perubah dan juga pengubah. Dan yang keduanya adalah hijrah bermakna pembeza, perubah. Perubah ni maknanya adalah dia mesti berubah daripada negatif kepada positif, ataupun daripada yang baik, daripada yang buruk menjadi yang baik. Dan pembeza ini pula adalah bila dia dah duduk dalam keadaan yang positif, dia kena bezakan. If you say you are Muslim or you are still Muslim, so why not Islam is not way of your life. Maknanya bukan peringkatnya banyak sangat, tapi sekurang-kurangnya kita letak dalam hati kita ni.
Because whatever yang kita buat, dia come from heart. Ni, datang sini. Kalau Hindustan kata apa? Del to pagal kan? Macam lagu Hindustan kata apa? Del to pagal apa lo del chale. Contohlah contoh kan. Hati ni. Nabi kata apa? Dalam hadis Rasulullah SAW, Nabi mengatakan tentang hati yang berbunyi iza salahal jasad kullu fa iza fasadal jasad kulluhu ala wahiyal qalbu. Dia kata maknanya kalau baik di dalam, baik luaran. Kalau jahat di dalam, jahatlah luaran. Apa dia? Hati kita ni. Sedang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kenapa kita perlu berbuat baik ni? Dan teringat saya kata-kata daripada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kata, hendaklah kamu jadi baik, kerana apabila kamu baik ini, orang akan suka bila anda ada. Dan hendaklah kamu jadi, bila kamu jadi baik ini, bila kamu tiada, orang akan merindui. Dan bila kamu mati, orang akan tangisi. Dan Sayyidina Ali mengatakan, janganlah kamu menjadi orang yang jahat. Sebab apa? Bila ada, orang meluat. Bila tiada, orang suka. Dan bila mati, orang pun syukur. Sebab apa syukur? Sebab yelah, dah tak suka, mati. Ya, dia dah mati, gitu kan. Ataupun saya sukalah untuk membuat satu lagu lah, supaya hadirin dan hadirat jemaah pada hari ini ingat akan kata-kata Sayyidina Ali ini. Dia kata sana, jadilah kamu orang yang baik, orang yang baik bila ada disukai, bila tiada dirindui, bila mati ditangisi. Jangan jadi orang jahat bila ada orang meluat, bila tiada disukai, bila mati disyukuri. Dengar tuan-tuan, ingat ya. Seterusnya kita akan masuk kepada menyeru kepada kebaikan. Akhir kalam, saya menyeru sekali lagi kepada hadirin dan hadirat sekalian, marilah kita bersama-sama membuat kebaikan, kerana setiap kebaikan itu pasti ada ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Janganlah kita menjadi seseorang atau menjadi orang yang suka menunggu pahala itu datang kepada kita. Untuk mendapatkan syurga Allah Subhanahu Wa Taala, kita hendaklah mencari mata-mata atau mencari lubang-lubang untuk mendapatkan pahala itu sendiri. Untuk kita menunggu pahala itu datang kepada kita sendiri, itu adalah mustahil sangat. Sebab kata, saya suka bagi satu analogi tentang orang yang menunggu imannya di rumah. Analogi ini adalah berkaitan hampir sama seperti ini. Ceritanya adalah berbunyi seperti ini. Dengarkan. Pada satu hari, pada zaman dahulu, ada seorang sahabat ini yang tidak mahu keluar rumah atas alasan ingin menunggu imannya datang ke rumahnya. Sepatutnya dia yang perlu keluar pergi ke masjid, pergi menuntut ilmu untuk dapatkan iman itu. Tetapi sebaliknya, seorang sahabat ini dia mempercayai bahawa iman itu akan datang ke rumahnya. Oleh itu, nak dijadikan cerita, Allah Subhanahu Wa Taala menghantar seorang lelaki ini, atau kita kenali sebagai fulan lah. Seorang fulan ini datang ke rumahnya dan memanjat bumbung rumahnya. Selepas itu, semasa si sahabat ini duduk di dalam rumahnya, dia mendengar seorang lelaki tadi, si fulan tadi, naik bumbung rumahnya. Dan dia mengatakan, siapa ada bumbung? Ada orang ke? Dan dia pun menjerit. Dia bertanyakan, wahai si fulan, engkau buat apa di atas bumbung rumahku itu? Dan si fulan itu mengatakan, aku sedang mencari untaku yang hilang. Aku sudah 2-3 hari mencarinya, tapi tidak jumpa juga unta itu. Lalu dia mengatakan,
mana ada unta di atas bumbung rumahku ini? Dia kata, mana ada unta di atas bumbung rumahku ini? Adakah engkau gila kerana mencari unta di atas bumbungku? Dan jawab si fulan itu tadi, samalah seperti engkau. Kalau aku gila, engkau pun gila kerana menunggu iman di rumah itu. Sepatutnya engkau yang perlu mencari iman, bukan iman yang datang kepada engkau. Maka keluarlah engkau, pergilah menuntut ilmu, pergilah solat berjemaah di masjid. Itu adalah analogi yang saya berikan, yang saya rasa berkaitan dengan orang yang suka menunggu pahala yang datang kepadanya. Okay. Akhir kalam, marilah kita membuat kebaikan dan juga mengajak kebaikan. Seperti mana slogan kita tadi, bi amrul ma'ruf wan nahyul 'anil munkar. Moga-moga kita beroleh keberkatan hidup di dalam dunia ini, di dunia dan juga di akhirat. Marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan bersungguh-sungguh meninggalkan larangannya. Biiznillah, moga kita bertemu lagi di sidang yang lain. InsyaAllah, selagi kita mampu, selagi nyawa di kandung badan, marilah kita berbuat kebaikan. Allah Subhanahu wa taala sangat menyuruh, sangat suka akan hamba-Nya yang membuat kebaikan. Marilah kita berbuat kebaikan untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah, banyakkan berdoa agar kita terus tetap di jalan dasar Allah Subhanahu wa taala, di jalan dasar iman dan takwa yang benar. Wa bihi wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil khawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamama bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin ma'lumin lak. Allahumma fa'na bima wa'alamtana wa 'alimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi rabbil alamin.